أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الأمين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ربي زدنا علما وارزقنا فهما. Alhamdulillah. Pertama-tamanya tuan-tuan dan puan, marilah kita sama-sama mensyukuri nikmat Allah Subhanahu wa taala yang tidak pernah habis. Sentiasa ada saja, terutamanya nikmat iman dan Islam ini. Alhamdulillah. Ya. Bila kita tuan-tuan dan puan mempunyai nikmat ini, insya-Allah Allah akan bukakan segala pintu nikmat yang ada. Nikmat kita ini macam-macam, ada nikmat yang Allah Subhanahu wa taala telah berikan kepada kita. Dibacakan ayat A'udzubillahi minasyaitonirrajim dalam ya. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ista'zana rabbukum wa la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna 'adzabi lasyadid. Allahu akbar. Risau pula dengar ayat ini. Kalau saya nak terjemahkan lagi risau. Rekan-rekan dan teman yang dirahmati Allah sekalian, kenapa pula saya perlu risau? Kenapa tuan-tuan relax je dengar? Sebab tuan-tuan berada di online. Saya ini risau sebab apabila saya berkatakan sesuatu mesti Allah akan bertanggungjawabkan kepada saya. Dan bila namun tuan-tuan sudah dengar, maka tuan-tuan dan puan-puan akan dipertanggungjawabkan seluruhnya sebab tuan-tuan sudah tahu. Allahu akbar walillahil hamd ya. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati sekalian, setiap tahun tahun Masihi lah kita akan menyambut hari kemerdekaan ya. Kan hari kemerdekaan, hari kebangsaan Malaysia ni. 31 Ogos. Yang terlupa 31 Ogos. Ada yang lahir 31 Ogos tu dia bersamaan dengan hari sambutan kemerdekaan kebangsaan. Dia mesti dia ingatlah selalu kan. Kalau macam kita ni yang tidak lahir pada 31 Ogos ni, ialah ingat nama sendiri pun lupa. Ingat tarik lahir sendiri pun lupa. Kalau yang sudah kahwin tu lupa tu. Kalau bini dia yang rajin, ada yang isteri dia yang rajin kan. Tiba-tiba ada kek depan mata. Selamat hari jadi. Hari ini apa pula ni? Banyak sangat mau disambut. Teman-teman dan puan-puan sekalian. Hari raya, hari jadi disambut. Hari jadi anak yang 5 orang pun disambut. Hari jadi dia pun disambut. Kan? Yang perempuan, Allahu Akbar. Kalau yang bujang, seorang-seorang lah. Apa boleh buat? Kan? Tapi untuk sambutan kita hari Malaysia ataupun di Malaysia ini hari ulang tahun bagi sambutan kemerdekaan yang ke-64 pada 31 Ogos nanti tuan-tuan bersesuaian dengan tajuk hari ini, syukuri nikmat kemerdekaan ini menurut Islam. Jadi macam mana? Kan? Jadi tuan-tuan dan puan yang dirahmati sekalian, keamanan dan kesejahteraan dikecapi oleh kita rakyat Malaysia, seharusnya kita kena syukuri. Syukur. Bukan pada lidah saja, tapi dari pengamalan kita itu. Kita kena syukurilah. Ada anak yang sehat, ada anak yang bagus, kehidupan yang bagus. Alhamdulillah. Ini kerana tuan-tuan dan puan, ramai di luar sana yang cemburukan tahu. Ramai tahu cemburu pada negara kita ini. Negara Malaysia. Sebuah negara cemburu. Tahu cemburu apa ni? Cemburu tuan-tuan dan puan boleh. Dibolehkan cemburu ini. Walaupun sebenarnya dia ni kalau kita lihat dalam kalau dalam ilmu perkahwinan, cemburu ini boleh sekali dia boleh. Tapi cemburu yang berlebih-lebihan itu bahaya. Cemburu kan, contohnya kalau kita berkahwin, dan kahwin 2 kan, yang 3, 4 ni kan. Tapi kalau yang kahwin seorang, dia cemburu pula. Cemburu maksudnya yang dia seorang, isteri dan suami. Kahwin. Lama sudah kahwin dia seorang perempuan. Cemburu apa? Dia bersangka buruk. Oh, dia ini gitu lah. Allah Akbar, cemburu kan Allah. Cemburu tidak satu pasal. Cemburu boleh. Tapi cemburu yang dibolehkan itu adalah cemburu yang baik. Contohnya seorang perempuan, ada orang jiran kita ini orang-orang yang selalu bersedekah lah kan. Keluar saja bersedekah. Siapa yang di sini yang berjiran dengan Ustaz Ebit?
Hoi, kalau kita berjiran dengan dia, kita pun mau rasa aura tuh. Suka membantu orang kan, dia suka berniaga dan suka membantu orang. Itu semua adalah dibenarkan dalam Islam. Jadi yang kita ini perempuan yang berdekat dengan dia ini, kita pun cemburu untuk berusaha lebih. Supaya kita beli macam dia, beri sedekah, tolong orang kan, itu boleh. Ini kita pula, ya Allah, cemburu buta, membabi buta. Ada kan membabi buta? Babi pandai buta kan? Saat ini babi saya tidak pernah nampak ada babi yang buta. Tapi membabi, sifat seperti babi kan, Allah, alhamdulillah. Nah, janganlah, sebab itu adalah nafsu ataupun jiwa yang kotor. Itu belum merdeka nama dia itu. Yang merdeka ini ialah yang ini. Merdeka ini ialah yang sentiasa bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini kerana ramai sebenarnya kalau kita lihat teman-teman, Malaysia ini aman. Ramai yang suka nih Malaysia ini. Oi. Dan ramai yang cemburu pula dekat Malaysia ini. Tapi cemburu ada dua. Kan saya beritahu tadi. Cemburu yang diorang mau menjadi seperti negara Malaysia, dan cemburu tuan-tuan untuk menghancurkan negara Malaysia ini. Allah Akbar. Dia begitu, ada dua cemburu ini. Kena ingat, Jadi tuan-tuan, yang mana Malaysia ini, tuan-tuan, mempunyai pelbagai bangsa. Macam-macam bangsa. Di Sabah saja ada berapa bangsa? Siapa yang boleh jawab? Betul. Betul, tuan-tuan. Betul. Berapa? Tidak dengar? Bang Haji, ada 68. 78 kan 69 sudah naik, ada bangsa baru. Setelah ada yang kawin baru kali kan. Macam kalau Cina kawin dusun jadi Sino. Jadi Sino lah, ada lebih bangsa satu kan. Sino. Allahu Akbar kan. Macam saya ini, dusun kawin dengan Melayu. Belum ada bangsa Melayu kan. Duyu, ada Duyu. Dan mungkin adalah kali. Allahu Akbar, tapi tidak dicatatkan di dalam apa tuh? Tidak dicatatkan di dalam IC. IC kan? Allahu Akbar wallahilham. IC tiba-tiba tulis itu. Duyu. Oh, Duyu. Ya dah kan? Okey. Tuan-tuan mempunyai yang dirahmati Allah sekalian, dan juga di Malaysia ini mempunyai pelbagai anutan agama. Di Sabah. Kalau di Sabah saya buat PhD kan. Saya kena cari tu. Kalau ambil PhD tu, tuan-tuan kena ambil yang bahagian skop kajian. Skop kajian kan. Batasan kajian. Itu bahagian sana tu sebut. Kenapa anda menjadikan Sabah ini sebagai sebuah negeri untuk dikaji, untuk PhD kan? PhD untuk negeri. Begitulah di sana. Di Sabah ini mempunyai banyak anutan agama. Seperti Islam, majoriti dia. Rujukan dia mana? Rujuklah di web. Di web tu. Web negeri Sabah. Majoriti ialah Islam. Kemudian ada Kristian. Ada Buddha. Di sini, di Sabah ni ada Buddha juga. Ada juga Pagan. Apa lagi? Apa lagi ya? Itulah. Saya pun lupa sudah. Teman-teman yang rompilan. Beginilah manusia ini. Penyakit lupa. Saya buat segala baru-baru kan tentang penyakit lupa. Ya Allah, lupa. Bila saya baca Al-Quran, lupa pula. Allahu Akbar. Tapi sebenarnya lupa bukan delete. Lupa itu dia sebenarnya untuk makluman. Di dalam kepala kita ini ada otak tau. Ada otak. Dan dalam otak ini ada sel-sel yang sentiasa berhubung-hubung. Sel dalam tubuh badan kita akan beberapa juta akan mati setiap hari. Otak itu perempuan, dia mesti kena jaga. Kita kena jaga untuk merdeka. Untuk kemerdekaan lah. Otak kita ini kita kena jaga. Jaga dengan apa? Dengan pemakanan. Dengan pemakanan lah. Makan suplemen. Itu dalam Islam kita menjaga maqasid syariah yang 5 itu. Jaga kita punya otak nih. Jangan rosakkan dia. Kalau orang yang ambil dadah, dia rosakkan otak dia. Kalau orang yang ambil pil hayal, dadah lah kan. Rosak. Ganja, rosak. Ambil sabu, rosak. Minum arak, minum arak kan. Jangan minum arak. Minum arak ini haram dalam Islam. Jangan minum arak karena haram dalam Islam. Sebenarnya tidak bagus untuk kesehatan. Arak masuk dalam perut, rosak otak, bingung. Nanti bingung pula kita ya. Tidak dapat berpikir dengan waras. Apalagi kalau kegutan. Kegutan ini perempuan yang minum arak tambah banyak. Dia mabuk. Mau bangun pagi, sakit jangan.
adalah dosa. Dia tidak tahu apa yang berlaku semalam. Orang tua kena ambil gambar kan. Tapi ingat, sebagai penjotom tidak boleh. Janganlah penjotom makan minum apa banyak yang viral itu kan. Allah, nauzubillah lah. Jauhilah. Semua kita dijauhi daripada semua perkara itulah. Ya. Dan juga teman-teman di Malaysia ini banyak budaya. Kalau ada ada tersam, kalau ada apa nih bangsa, ada punya adat kan. Contoh perempuan, saya ada baca satu PhD, karangan PhD orang Sabah dia dapat PhD. sahabat saya, semuanya di Universitas Malaya, ada Akademi Islam Universitas Malaya. Diorang berkajian PhD berkaitan dengan satu, yaitu di Sabah ini, bangsa Bajau lah. Dia buat kajian tentang bangsa Bajau, yang mana bangsa Bajau, adakah dalam adat resam bangsa Bajau ini, di Sabah ini, Bajau ada dua kan, Tawau, Kota Buludan. Dan dia buat kajian, itu satu Sabah, itu skop kajian dia. Dan lepas itu teman-teman, dalam kajian dia mengatakan bahwa ada juga adat resam yang menyalahi agama Islam. Ada juga adat resam yang tidak menyalahi, yang ikut Islam lah. Ada orang kan bisa Bajau ini dia lebih ke awal masuk menerima ajaran Islam ini. Tapi bagaimana dengan adat resam dia? Dia buat kajian, dan bila saya baca teman-teman dalam kajian dalam bab 4 tuh, bab 4 kan, kalau bab 4 nih kajian analisis di situ, dan dia punya saranan itu berada di bab 5. Allahu Akbar, dia kena paham semua ni. Oh, kajian-kajian orang hebat, kita kena baca lah. Dan kita dapati bahwa di Sabah teman-teman, itulah dia banyak adat resam ini. Apatah lagi satu Malaysia, di Sarawak, di Johor, lagi banyak. Dan kemasukan lagi pekerja-pekerja asing, seperti kalau di Semenanjung, pekerja-pekerja seperti daripada Myanmar, dia bawa dia punya agama, dan dia bawa dia punya adat resaman. Mentau yang terkawin dengan Bangladesh, dia ada kan. Allah Akbar. Teman-teman yang dirahmati Allah sekalian, ya, walaupun negara kita ini adalah negara yang makmur dan aman, jauh daripada sifat-sifat yang boleh menghancurkan negara kita ini, alhamdulillah, ya. Ini semua disebabkan kenapa? Kenapa tuan-tuan? Kenapa rekan-rekan semua? Sebab kita mengamalkan satu yang saya lihat sendirilah, dan saya dapati sendirilah, yang wujud di negeri Sabah. Di Sabah, kita ada satu sifat toleransi. Bukan saya yang cakap, tapi kajian-kajian orang mengatakan bahwa toleransi itulah yang menyebabkan kita ini aman dan makmur. Kan orang, coba tengok orang Cina, boleh cakap Malay Sabah kan? Orang dusun, kita boleh makan satu meja. Subhanallah, toleransi. Kita lihat di sini kan. Selepas itu kita juga melihat teman-teman ialah kehebatan juga di Sabah ini, toleransi yang terlampau tinggi lah. Bila kita sekarang dalam zaman penyakit ini bersebar, teman-teman, saya dibantu juga, Pak. Dibantu, ya Allah. Dapat bantuan kan? Berapa kali sih dapat tuh? Subhanallah, bantuan. Kalau kena karantin 14 hari sakit. Allahu Akbar, wallahi naman. La haula wala quwwata illa billah. Siapa pernah kena karantin? Tahu itu 14 hari itu. Kawan saya ada tiga kali sudah kena karantin. Yang di mana tuh? Yang di KK. 2 bulan kena karantin. Aduh, bayangkan jelak kemana mau makan kan. Allahu Akbar. Tapi teman-teman ada yang bantu. Itu namanya toleransi. Kita saling toleransi. Kita tanya, kok ada beras lagi kan nih? Ada. Kok tidak beras lagi? Saya ada beras lagi nih, 20 kilo lagi nih. 10 kilo untuk 7 orang atau 10 orang yang ada kecil-kecil anak-anak kan, dia boleh bertahan dalam seminggu atau dalam 10 hari. 10 hari, makan sedikit-sedikit. Makan sedikit-sedikit. 4 pot. Allah. Pengalaman kita sekarang, zaman sekarang ini. Allah Akbar, ya. Toleransi itu kena ada. Allahu Akbar. Jadi tuan-tuan, untuk kemerdekaan ini, jadi sebagai seorang penduduk Malaysia yang bertuah ini, marilah kita sama-sama mensyukuri nikmat Allah Subhanahu wa taala. Kita kena syukur nikmat Allah Subhanahu wa taala. Yang mana yang bagi keamanan, yang bagi nikmat kemerdekaan,
yang bagi nikmat kesejahteraan, yang bagi nikmat kedamaian, yang apa? Lalu bisa kalau saya di khatib di salat Jumat, tuan-tuan dan puan, saya ada sudah teks JPN pula, Jahins Sabah Jabatan Hal Ehwal Agama Islam Negeri Sabah. Jahins, ada punya teks itu. Kita doakanlah ikut teks itu. Kurniakanlah kami Allah nikmat keimanan, keamanan, nikmat kesejahteraan, nikmat kedamaian, dan limpahkanlah kepada kami Allah, gitu kan, kesehatan yang berpanjangan. Alhamdulillah. Itulah doa yang kita buat yang teman. Kita sebagai makmum jangan tidur. Ada yang khatib tengah berdoa tidur, Allahu Akbar. Ada yang tidur, Ustaz? Ada kan di sini yang tidur masa khutbah? Ada, penat tuh daripada JPN, daripada JPN SPI, turun pergi masjid negeri itu, jauh jalan kaki. Yang kami di sini surau perempuan daripada sekolah jalan, bayangkanlah pukul habis kelas 11:30 kan, baiklah jadi jadi makmum saya, jalan naik kereta driving masjid, sampai di masjid dan perempuan best, antara tempat paling hebat yang paling seronok sekali, walaupun duduk tidur ialah pada hari Jumat sedang mendengar khutbah. Bukti ya, yang depan tuh ketawa-ketawa semua kan. Siapa yang ketawa dia buatlah tuh bermimpi lagi tuh, Allah bermimpi, tak apalah dia mimpi. Siapa mimpi? Pengalaman. Tapi sekarang kita cuma terhadkan dan khutbah pun 7 menit saja pun. Itulah dia doa. Doa khutbah kedua itu, ya Allah, kurniakanlah kami Allah hidup ke negara yang hebat, negara yang aman, negara yang sejahtera, negara yang damai. Tidak sempat dia tunaikan amin. Sebab mimpi kali kedua. Khutbah pertama kan biasa 20 menit. Lepas itu khutbah kedua tuh 5 atau 10 menit. Mimpi kali kedua. Allahu Akbar. Astagfirullahaladzim. Itu perempuan yang rahmatullah sekalian. Oke, sambung lagi ya. Jadi Allah sebagai seorang penduduk Malaysia, kita kan syukurilah ya. Allah Subhanahu wa taala telah berfirman dalam surah Ibrahim yang saya bacakan tadi, ayat yang ke-7. 7:14 yang ke-7 ya. Wa idz ta'azana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna 'adzabi lasyadid. Gini. Tidak. Ini kita gini-ginilah. Ada misalnya, ada janggut, ginilah. Kan? Apa maksud itu? Kata Allah Subhanahu wa taala di sini. Firman Allah Subhanahu wa taala tentang nikmat ini. Allah Subhanahu wa taala, tuan-tuan dan puan, bagi tahu kepada kita. Wa ista'azana. Allah bagi tahu kepada kita. Dan ingatlah ketika Tuhan kamu memberitahu. Azana ni telinga, uzunun telinga. Anfun ini hidung. Apa dia? Ra'sun ni kepala. Ainun ni mata, sinun gigi, apa lagi? Perempuan, kenapa Allah memilih ayat wa ista'azzana? Bukan Allah memilih wa is sinnina. Sinnina ni gigi. Ataupun wa is rassana. Ra'suna wa ista'azzana. Kenapa Allah ta'azzana? Ta'arras, apa? Kalau mata ta'ayyana. Kenapa Allah tidak bagi tahu macam tu? Tapi Allah memilih sebagai ta'azzana. Kerana ta'azzana, tuan-tuan dan puan, bagi tahu. Mesti dengar pakai telinga. Dengar pakai telinga. Ada yang telinga, tuan-tuan. Telinga bagus, tapi tidak mau dengar nasihat. Apa nasihat Allah Subhanahu wa taala? La in syakartum, kalau kamu bersyukur kepada nikmatku, la azidannakum, aku akan tambah rezeki kamu, rezeki bertambah-tambah. Rezeki bertambah-tambah, bertambah saja dunia rezeki, subhanallah. Itu kata Allah Subhanahu wa taala. Kan mana ada Allah tidak tambah dia punya rezeki, tambah sana tambah sini, wa istazana.
tambah lagi. Wa in syakartum la azidannakum, tambah lagi. Itu yang kita hadapi sekarang. Kenapa Malaysia ini negara kita, Malaysia ini menjadi negara yang hebat. Sebab la in syakartum la azidannakum. Apa yang Allah tambah, tuan-tuan? Allah tambah rakyat. Dulu rakyat Malaysia 22 juta. 22 juta tambah pada 25 juta, sekarang 32 juta. Kenapa? La azidannakum. Tapi kata Allah Subhanahu wa taala, wala in kafartum, tapi kamu kufur. Andainya negara kamu kufur ataupun kamu kufur kepada Allah Subhanahu wa taala, inna azabi lasyadid. Coba tuan-tuan ingat ya. Dalam huraian tentang syukur nih, syukur tuan-tuan ialah ucapan terima kasih. Dari segi bahasa dia syukron, terima kasih. Macam di sekolah kan, di sekolah. Ayat apa yang saya baca tadi tu? Saya bacalah. Okey, ayat ada satu ayat dalam Al-Quran yang menyatakan tentang syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ayat apa tu? Lagi ya. Okey, siapa yang dapat bagi ayat saya bagi RM10. Lagi je budak-budak RM10. Jadi kita tengok pun, kita tengoklah budak kita ni. RM10 tuan-tuan. Dia buat budak-budak buat Terus kita pun ubah kita punya strategi. Mana tahu budak akan dia cari kan. Siapa yang dapat jawapan RM50? Habis budak-budak. Mencari. Mana lah ayat tu? Kita bagi dalam Quran, sebiji Quran. Carilah orang tuan-tuan. Cari. Tapi minta maaf. Kata budak-budak. Minta maaf. Masa sudah habis. Jadi kamu tidak akan dapatlah RM50. Yang RM10 tercicir, yang RM50 tercicir. Habis. Kenapa tuan-tuan? Ayat ini. Wa in azana. Diorang dengar guna telinga. Tapi tahukah mereka? RM10 dia sebenarnya besar. Tapi diorang relax saja. Diorang mau yang lebih besar. Mana tuan-tuan? Anak murid kita ini. Tapi saya bagi tahu, tiada lagi. Habis masa RM50. Jadi berhenti dia cari kan. Pasti sudah ada jawaban. Kenapa? Apa maksudnya di sini nih? Anak-anak kita ni, tuan-tuan di sekolah pun begitu. Kita pun sama. Yaitu kita, apabila kita mendapat yang sedikit, nikmat yang sedikit, tidak melihat, tidak mau bersyukur kepada Allah SWT. Tidak mau berterima kasih. Ya, macam mana kan? Itulah sebabnya syakara ini bersyukur, terima kasih. Syukron. Terima kasih. Kalau orang bagi kita nasihat, syukron. Kalau orang kita bagi tazkirah macam ni, ingat tazkirah macam ni free kan ni. Kenapa saya kena bayar ni? Kena bayar berapa ringgit saya kena bayar ni? Setiap hari dibayar $50 kan. Kena bayar ni. Kalau tuan-tuan tengok YouTuber kena bayar ni. RM50 tuan-tuan. Siapa mau bagi RM50? $50 RM200 sejam. Ini 30 minit je ni. Berikan 30 minit. Tuan-tuan yang dirahmati sekalian, maka kita tambah kepada RM50. Kenapa? Maka itulah tuan-tuan yang dirahmati sekalian. Kata Allah Subhanahu Wa Taala yang tadi itu azidannakum. Maksudnya di sini macam tadi lah. Kalau kamu kita akan tambah kepada RM50, baru orang bersungguh-sungguh. Maka sebenarnya syukur di sini dari segi bahasa dia terima kasih. Syukron, bagi saya nasihat. Tapi dari segi istilah, syukur ini ialah kita melakukan apa yang disuruh oleh Allah Subhanahu Wa Taala dan meninggalkan apa yang dilarang oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Baru Allah akan la azidannakum, tambahkan kepada kamu. Contoh, jangan bagi huraian lah contoh. Tuan-tuan, ada satu kerajaan disebut dalam Quran, yaitu kerajaan Sabah nama dia. Kerajaan Sabah tuan-tuan itu, kerajaan Sabah ini berada di dalam padang pasir. Tahu padang pasir? Padang pasir. Untuk menjadikan sebuah negara jadi subur, dia mesti kena ada air. Subhanallah. Dan kerajaan Sabah ini dia menjadi makmur teman-teman, disebut dalam Al-Quran. Karena apa? Pertama sekali lah kepimpinan. Satu tauhid kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Semua pemimpin raja ini tuan-tuan adalah seorang yang menyembah Allah Subhanahu Wa Taala.
Dia sembah Allah, subhanallah, sembah Allah. Kemudian bila disembah Allah SWT, dia bawa rakyat dia sembah Allah SWT. Ada keyakinan bahwa Allah akan tolong kita. Padang pasir. Maka jurang ada dikurniakan sebagai adab-adab yang mulia. Bertoleransi, toleransi, tolong menolong, bantu-bantu, bertanggung jawab, amanah, rasional dalam setiap tindakan, adab itu ada, nilai itu ada, rajin itu ada, semuanya ada. Maka Allah bagi mereka ilmu. Bukan bila amanah, rajin, Allah bagi ilmu. Rajin untuk ilmu. Kemudian Allah bagi lagi skill, kemahiran. Maka jangan padang pasir itu sumber air ialah sumber daripada negara yang ada sungai. Diorang membina satu perparitan. Hebat. Parit. Sampai ke negara situ. Sampai ke negara Sabah nih. Coba tinggal negara Sabah sekarang. Dia padang pasir. Dan sebab kenapa? Wala in kafartum, kata Allah. Inna azabil syadid. Di negara Sabah ini, dia hebat. Pada masa itu. Sebab mereka ada ilmu. Mereka ada adab yang bagus. Ada akhlak yang bagus. Amanah dan sebagainya. Ada ilmu dan ada kemahiran. Kemudian suka menolong orang. Beribadah kepada Allah SWT. Ibadah. Maka raja pun okey saja. Maka penduduk di langit, tuan-tuan. Penduduk langit. Penduduk dunia. Diorang itu penduduk dunia situ. Negara situ. Melihat penduduk langit itu para malaikat lah. Malaikat. Ya Allah. Macam negara Sabah tu, ya Allah. Mereka beriman kepada-Mu, ya Allah. Kami pun memohonlah supaya tambahkanlah nikmat kepada mereka. Allah pun bagi tahu. Oh, okey. Malaikat kamu sudah minta, okey. Malaikat turun di sana. Bagi rahmat. Subhanallah. Bagi rahmat. Bagi ketenangan. Bagi apa lagi? Kedamaian. Malaikat pun suka ke sana. Sebab semuanya Allah ada yang begitu kan. Kehebatan. Kemudian Allah SWT tarik balik semulanya. Bila berlaku pertukaran pemimpin kan, ada korupsi berlaku, kemudian ilmu tidak diutamakan lagi dan sebagainya, Allah tarik semua itu. Itulah jadi Sabah sekarang jadi padang pasir. Coba lihat padang pasir. Google saja tahu sudah itu. Di mana itu padang pasir? Yang dahulunya gagah dengan kehebatan direkam dalam Al-Quran. Berlaku hancuran. Itulah sebabnya. Itulah sebab Allah SWT wala in kafartum. Maka penduduk situ telah murah kufur kepada Allah SWT. Terus diorang tidak sembah Allah lagi. Dalam beberapa ratus tahun selepas itu diorang tidak sembah Allah. Diorang utamakan akhlak dibuang. Berlaku rasuah. Tipu menipu. Mau naik sendiri dan sebagainya. Pemimpin yang korup dan sebagainya. Para ulama yang ada pula adalah ulama su kebanyakan. Bukannya semua ulama su kan. Kemudian pakar-pakar semua keluar. Sebab tidak selamat lagi di negara itu. Apa jadi? La azidannakum inna azabi wala in kafartum inna azabi lasyadid. Maka habislah. Maka ingat tuan-tuan, menurut Islam kita kena kemerdekaan itu mesti kena jaga. Negara kena jaga. Jangan jadi seperti negara Sabah. Maknanya, arti kemerdekaan tuan-tuan sendiri itu, makna arti kemerdekaan itu sendiri adalah kemerdekaan adalah satu bangsa atau umat yang mendapat kebebasan daripada barang bentuk penjajahan jasmani, rohani, emosi dan sebagainya. Itu namanya kemerdekaan kan. Jadi oleh itu teman-teman kita hendaklah bersyukur kepada Allah SWT. Karena sekarang ini kita boleh bangun pagi dalam keadaan aman, kita tidur dalam keadaan aman, masuk kita sarapan dalam keadaan aman, kita tenang, atau berpakaian pun kemas. Kemas kan? Allah Akbar. Kita pergi berjabat naik kereta, minyak penuh. Relax, tidak ada masalah, tidak ganggu dalam perjalanan. Ikon, bum. Foto Allah. Lepas itu kita bekerja pula masuk dalam office. Ya. Tuan tolong pengarah. Masuk office sekarang panas ke? Di office. Tidak kan? Itulah kita masuk office, kita duduk, tekan ikon, pertep. 16 derajat Celcius. Paling tinggi berapa? 28 ke 30. 28-an.
30, kemudian 30 itu paling panas tuh. Kita kasih rendah tinggi 16 derajat Celcius. Kita bekerja sambil kita mendengar tazkirah agama. Alhamdulillah, dengar tazkirah agama ini tuan-tuan hebat. Kita pun jadi hebat. Lepas itu tuan-tuan, bila petang tengah hari kita udah food panda pun datang. Food panda datang. Dia pergi sama kita, dia bagi kita makanan. Guna bus bayar. Dia datang, kurang 20 menit sampai. Depan kita baca doa makan. Petang tu pula kita habis masak. Pukul 4 sudah, balik sudah kita ini. Balik jumpa anak-anak, orang-orang di rumah yang sayang. Itu yang kita mau. Aman, damai. Dan kita lihat pula negara kita dalam keadaan selamat. Negara sempadan kita ada yang jaga selamat. Ada tentera, ada polis, ada hospital. Ini semua hebat ini. Ada guru-guru yang memberikan pendidikan. Ada guru-guru pula yang kementerian. Ada staffnya. Banyak teman-teman. Ada perbankan. Coba lihat kepada negara kita ini banyak perbankan. Melihat kepada negara sebelah, negara Singapura, ada perbankan, sistem perbankan. Kalau kamu pergi melihat kepada bangunan sistem perbankan di negara Singapura, Allah, saya pernah pergi sana. Di Singapura. Di Singapura ni ada bangunan-bangunan perbankan, perniagaan antarabangsa. Dengan negara kecil itu mustahil dia akan jadi maju. Kan? Tapi Malaysia dan Tuan pun sama. Negara kita pun orang akan datang melabur bila negara kita tahu. Nah, jadi maknanya apa yang ada di sana itu sistem pendidikan bagus. Seperti kita pun sama. Di Sabah pun sama, alhamdulillah. Jalankan segala amanah yang ada. Polis kita pun menjalankan amanah yang telah diberi tugaskan. Tugas dijalankan dengan bagus. Para dokter, walaupun tidak cukup, kita boleh buat. Kita bekerja lillahi ta'ala. Jadi kedaulatan negara dijaga dengan sepenuh hati. Dijaga raga, jiwa dan raga oleh pihak berkuasa. Dan semestinya tuan-tuan dan puan, tanpa semua mereka ini, tanpa kita semua ini, negara kita mungkin tidak akan setenang ini. Kalau berperang, macam mana kita hendak membina ilmu budak? Allah, habis saja dia itu berperang. Tapi kita alhamdulillah kita tenang. Mari kita bersama kongsikan nikmat ini, kita jaga nikmat ini, nikmat kemerdekaan ini. Jangan lagi kita dijajah dan mati di hujung apa? Alhamdulillah. Tuan-tuan yang rahmat sekalian. La haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Tuan-tuan yang dirahmati Allah sekalian. Ya. Mari juga kita lihat tuan-tuan, haruslah kita ingat bahwa hidup dalam keadaan harmoni kan. Yang menuntut warganya saling kenal mengenali, meraihkan perbezaan pendapat dan menegakkan sentimen dan mengelakkan sentimen perkauman. Sentimen perkauman yang kita elakkanlah. Jangan sesekali naikkan sentimen perkauman ini. Jangan kita terlampau terpedaya dengan media sosial. Yang itu kadang-kadang ada yang menyatakan ini, like je. Orang bijaksana kata Imam Syafi'i rahimahullah adalah apabila orang memberitahu kita tentang suatu fakta yang benar dan tepat kepada kita. Apakah tindakan orang yang bijaksana berfikir untuk menyelesaikan isu itu? Manakah orang yang jahil dan marah-marah saja. Jadi kita di bahagian pengurusan ataupun bagian mengurus semua ini, kita kena tahu sama ada kita ini bijaksana ataupun jahil. Jahil ini suka marah. Kena bagi arahan dia marah. Karena bagi arahan dia marah. Arahan. Marah-marah. Tapi orang yang bijaksana saya beritahu lagi ya, ialah orang yang berfikir dan melaksanakan penambahbaikan berterusan. Macam doa kita lah. Doa kita kan, ya Allah, berikanlah kami ya Allah kekuatan untuk melaksanakan penambahbaikan berterusan. Amin. Subhanallah. Dan juga elakkan jugalah berlakunya perpecahan di kalangan kita semua ini. Sebenarnya Islam ini indah. Islam telah mengaturkan segalanya. Islam ini indah. Sempurna. Kata Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'an, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim," yang mana Allah mahu supaya kita hidup dalam keadaan aman dan damai. Itu wajib teman-teman. Wajib. Semuanya. Kata Allah Subhanahu wa taala dalam ayat yang ke-13 surah Al-Hujurat, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim."
Ya ayyuhalladzina amanu inna khalaqnakum min dzakarin aw untha wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum innallaha alimun khabir. Wahai manusia, kata Allah Subhanahu wa taala. Allah beritahu kita, wahai manusia. Ya ayyuhan nas, wahai manusia. Bukan wahai bukannya wahai orang beriman. Dia terlibat. Kan? Allah Akbar. Sama lagi tuan-tuan. Yang tadi itu Allah bagi tahu, wahai manusia. Bukan Allah suruh orang tertentu saja. Ya ayuhan nas. Kata Allah Subhanahu wa taala, Inna khalaqnakum min dzakarin aw untha. Aku telah ciptakan kamu. Allah ini tuan-tuan. Allah ciptakan manusia. Yang lahir kemarin tuh Allah yang cipta. Bagaimana proses kelahiran seorang manusia tuan-tuan telah diketahui oleh manusia. Malah kita tahu dengan sedalam-dalamnya tuan-tuan. Itu kata Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'an. Manusia ini tahu macam mana dia lahir. Manusia juga tahu macam mana dia akan mati. Sedalamnya. Jadi manusia tahu macam mana mau kasih betul dia punya, kalau yang sakit kan di hospital, kalau yang sakit tentang penyerang sekalian, dan yang sakit jumpa dokter tahu itu. Allah sudah bagi tahu. Ini Nas. Mananya inna Allah bagi tahu kita, kamu kena, manusia tahu tuh. Dia tahu lah, manusia tahu tentang diri dia ini. Jadi kalau sakit jantung adalah itu pakar jantung. Kalau sakit kepala adalah itu obat ya. Jangan risau tentang itu. Sebab Allah beritahu di sini, Inna khalaqnakum, cumanya Allah akan ciptakan kamu tuh, teman-teman, yang menciptakan kita ini lahir dalam sempurna. Masa lahir itu Allah. Yang lahirkan berlaku kudung kan, ataupun jari ada tambah sini kan, Allah. Kita boleh potong, boleh, apabila tidak boleh potong aja. Sebab teman-teman, dia Allah bagi tahu kita manusia tahu tentang diri dia. Teman-teman yang sekalian. Itulah bagi tahu, itulah pentingnya kita tahu. Inna khalaqnakum, Allah cipta kita ini. Khalaqnakum, cipta, Pak. Cipta, lahirkan. Allah kasih cipta. Proses sains itu kan, proses apa tuh? Kalau kita belajar sains kan, persenyawaan, kan, lepas persenyawaan itu budak itu akan ada sebut dalam surah insan. Mudghah, alaqah, jadi orang, jadi baby. Disebut oleh Allah Subhanahu wa taala dengan jelas dalam Al-Qur'an. Apa? Kan disebut betul-betul di situ. Subhanallah. Mana Allah inna khalaqnakum min dzakarin. Kemudian teman-teman, macam mana pula manusia ini belum menjadi zakarin, lelaki, unsa. Apa unsa kah? Nah, unsa ini perempuan. Nisa ini perempuan kan? Nisa ini perempuan. Unsa, min zakarin au unsa. Kalau dilihat kepada zakarin ini, lelaki ini ada, kita tahu lelaki ini macam mana. Unsa ini perempuan ini macam mana. Ciri-cirinya pun kita tahu. Allah sudah tetapkan. Tetapkan. Macam mana perempuan, macam mana lelaki. Ciri-ciri dia. Faktor-faktor yang menyebabkan lahirnya seorang laki, lahirnya menjadi perempuan pun sudah ada. Selepas dia keluar, teman-teman, macam mana kita nak membimbing dia pun Allah bagi tahu. Dan di sini waja'alnakum, kata Allah, waja'alnakum syu'uban. Teman-teman, waja'alnakum, Allah beritahu dengan kita, saya jadikan kamu juga macam saya, lahir di kalangan kelompok orang dusun. Ada yang cakap Melayu, ada yang Melayu. Ada yang Sino kan. Ada yang Kadasan. Apa lagi? Ada Tatur, ada Bajau laut. Bajau kan. Dan sebagainya. Itulah. Ada Arab, ada Arab lah. Ada Arab. Ada Arab. Ada sudah itu semuanya, tuan-tuan yang rambut kalian. Syu'ubah. Allah yang kasih tentukan kau di bahagian mana. Kan? Allahu Akbar. Cuma manusia ini, tuan-tuan, selepas 3 bulan, Allah bagi roh. Qul roh min amri rabbi. Katakan roh itu adalah urusan Allah. Allah letak roh itu pada orang ini, orang Arab. Letak situ. Itu urusan Allah. Lepas itu Allah tarik balik roh ini. Itu urusan Allah Subhanahu wa taala. Jadi
Untuk apa yang syu'uban ini? Untuk apa Allah jadikan kita ini syu'uban? Qabaila li ta'arafu. Supaya kita ini sentiasa ta'aruf. Ta'aruf ini bukan Assalamualaikum, Waalaikumsalam. Ta'aruf ini berkenal-kenalan dengan lebih mendalam. Qabaila li ta'arafu. Li ta'arafu ini secara mendalam. Berkenal-kenalan secara mendalam. Secara dalam lagi. Bukan setakat, siapa nama kamu? Kan. Assalamualaikum, Assalamualaikum. WhatsApp. Siapa nama kamu? Siapa begini? Siapa namanya kamu? Apa kerja bapak kamu? Lah kan? Besok sama pimpinan lah. Lita Arab bukan. Ayat lepas itu dia suruh minangin. Coba tinggal sana. Allahu Akbar. Itu namanya Allah suruh kita ini, Allah ciptakan manusia, Zakarin wa Unsa, kemudian Zakarin wa Unsa ini dalam kalangan belainan suku. Belainan suku kan. Kemudian berta'aruf. Suku ini. Lepas itu, untuk apa teman-teman? Lihat ta'arufu. Kan di Malaysia ini kita dibentuk oleh bermacam-macam suku kan. Kepercayaan bangsa, adat samla dia punya kaum kan, berpuak dia lain kan. Itu ta'arufu. Mana Allah bagi tahu di sini. Allah bagi tahu lagi. Setelah kamu berta'aruf ini kan, ta'aruf ini kadang-kadang ada yang tidak menjadi, ada yang menjadi. Kan? Jadi Allah bagi tahu. Siapa yang paling hebat di antara kamu? Inna akramakum indallahi atqakum. Orang yang paling hebat di kalangan kamu ialah orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Tapi saya lebih suka melihat kepada ayat akramakum itu. Akramakum. Betul perempuan. Kalau kita yang bujang, saya ada yang bujang kan di sini? Ada bujang kan? Bujang, ada bujang 2 3. Bujang 2, bujang 2, bujang 3, bujang 1, bujang 4. Bujang 4 kan. Dalam Islam dibolehkan poligamis sampai 4 orang. Kan? Boleh kan? Jadi itu bilang, saya ini bujang. Allah, ada juga yang cakap begitu. Jadi bujang, tentu mohon yang dirahmati sekalian. Maka Allah Subhanahu wa taala begitu di sini akramakum. Akramakum di sini tuan-tuan ialah memuliakan. Inna akramakum. Sesungguhnya yang lebih mulia di kalangan kita ini ialah yang lebih kuat takwanya. Tuan-tuan, anak-anak, pakar kan, kawan-kawan, semua pendengar, ingat betul-betul. Setelah Allah menjadikan laki dan perempuan di kalangan bersyu'ubah, di syu'uban ini yang bersuku-suku ini akan ada ta'aruf. Ta'aruf yang lebih, kadang-kadang ta'aruf ini secara luaran, secara mendalam, ada yang sekadar ta'aruf biasa-biasa saja. Tapi apabila dia lebih ke mendalam, yaitu perkenalan tuan-tuan, ingat, akramakum. Bagaimana kita hendak mau jadi manusia yang akroma ini. Akroma ini maknanya yang mulia. Ada yang bujang nggak di sini? Bujang kan, yang perempuan lah. Saya suka bagi contoh untuk perempuan. Bujang perempuan dan perempuan. Umur, belum kawin lagi. Sepatunya bujang yang masa 20-an. 20-an, tengah belajar kan. 25, 24, 25, 26 tuh. Dia kena cari sudah dia punya pasangan hidup yang perempuan. Allah, dia kena cari. Macam mana cara dia? Ta'aruf. Jumpa dengan seorang, kalau dia sekolah laki lah, jumpa dengan lelaki kan. Lelaki yang dipilih pula ini adalah seorang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Cari yang beriman dulu. Iman, akidah kuat. Yang kedua, yang punya akhlak yang mulia. Jadi, teleponlah. Sudah berpunya ke? Belum. Belum lagi. Aku nak, cakaplah, aku nak gini-gini lah. Kita lebih berkenal, lebih rapat lah. Macam tu cara dia. Di akrama perempuan ialah akrama ini adalah mulia. Akrama inilah adab yang mulia. Akrama. Jumpa dengan orang tua. Bukan orang tua lah. Assalamualaikum. Pergi jumpa orang tua. Assalamualaikum. Belajar adab itu. Akrama itu. Sebab dengan akrama inilah akrama. Kita belajar adab kan. Akrama. Apa itu? Kita belajar adab seperti amanah. Adab lah. Adab. Kita jumpa orang tua. Assalamualaikum. Lebih selamat. Assalamualaikum. Kena paham tu Assalamualaikum. Assalamualaikum ni doa. Hari jumpa. Si Anu adakah? Si Anu sebutlah nama si siapa?
Si Ayang adakah? Si Ayang. Oh, Ayang Jo. Oh, Ayang ah? Si Ayang. Si Ayang adakah? Siapa si Ayang? Sebutlah nama dia. Oh, itu suka sama dia. Iya sih suka sama dia. Kalau perempuan lah. Kasihan lah mama dia. Bapak dia kau jangan pergi cakap begitu. Mama. Cakap sama mama dia. Ibu. Itu anak ibu tuh yang begini tuh. Assalamualaikum ibu. Pagi hari akroma. Akroma. Cara mengurat orang tua. Akroma dulu. Akroma. Untuk mempunyai rahmat Tuhan. Yang apa nih yang sumendak teman nih. Akroma. Pasti muliakan dulu orang tua dia. Itu dengan cara assalamualaikum kita doakan hari ini kita bisa tanya lagi tanya kabar kan itu taruh. Kemudian lah ibu sakit ya. Oh, antar dia pergi hospital, bagi dia makan obat dan sebagainya. Las mama dia pun begitu tuh. Dia pujuk tuh anak itu. Lah sama dia tuh bagusnya dia itu. Bagus sudah lah cantik. Begitulah cara dia akrama. Akrama indah Allah. Bukan yang perempuan ini pula, aku mesti kena ada pertama ilmu. Aku pertamanya akidah. Akidah tauhid kepada Allah. Rajin sholat pula. Belum baca Quran terandum lagi. Yang kedua, sekurang-kurangnya macam apa ya Johan Qori kebangsaan, Johan Qori dunia putra bangsa. Allahu Akbar. Mana tidak orang ini kan, subhanallah. Kemudian contoh perempuan yang sekalian itu contoh saja kan dia sebagai seorang perempuan betul dia minat kepada seorang laki yang hebat. Jadi mananya dia, perempuan pun boleh akroma kan akroma untuk mencari jodoh untuk lita'arafu yang lebih dalam lagi. Sebab tentu perempuan yang sekalian apabila berlaku lita'arafu yang lebih mendalam ini akroma ini pun ada mulia, sifat mulia, di sanalah kita ada akhlak yang mulia, kita pun punya ilmu, kita seorang dokter pula, dokter perubatan. Kita mempunyai skill lagi pula dalam perniagaan. Matematik kita kuasai dan sebagainya. Alhamdulillah. Dan kita suka beribadah, suka menolong. Lah si anu sakit, kita tolong. Tuan-tuan maupun yang drama sekalian. Itulah akrama. Ataupun seorang laki. Seorang laki kan. Orang laki dia hendak mau dia suka sama perempuan. Masalahnya perempuan dia ini pun hebat. Ustazah juga. Dia ini pun ustaz. Bapak dia YB, tuan-tuan perempuan. YB yang berhormat lah. Ataupun yang bersara kak, apakah orang hebat lah. Yang lelaki ni mesti kena pergi jumpa dengan dia punya apa? Ayah, panggillah dia punya ayah. Assalamualaikum Pak. Wih, kau panggil dia bapak? Saya nama saya gini-gini, saya berkenalan dengan punya anak gini-gini ini. Akrama dulu, akrama itu penting. Oh, kau lulusan apa? Oh, saya ustaz. Saya ini ustaz nih, lulusan agama nih. Dia pada mana? Mesir. Meskipun kami sama-sama belajar juga di sana tuh. Oh, berkenal di sana lah. Ya. Oh. Jadi, kalau begitu kau pergi jadi imam, kita jadi imam. Yang lelaki kan. Kalau yang apa? Karena suruh baca tahlil, tidak masalah. Baca yasin, subhanallah. Suara cantik, Allahu Akbar, azim. Selalu kasih kejutkan. Akroma ini namanya akroma. Dan ta'aruf ini ada akroma. Ada akroma. Kemudian tuan-tuan perempuan, kau bukan dia sebagai seorang ustaz. Ustaz, kau ini ada ilmu yang tinggi dari bidang yang lain. Ilmu apa tuan-tuan perempuan? Ilmu pengecaraan. Ilmu macam Ustaz Ebit, Ustaz Ebit Liu. Apa nama tu dia berniaga. Ada begini, boleh sedekah orang. Dia suka beribadah, suka menolong pula tuan-tuan perempuan. Allahu Akbar. Dia pun melihat, oh ini boleh calon saya punya anak nih. Itulah namanya akromah. Akromakum. Kan memuliakan orang tua, memuliakan orang lain. Orang lain otomatis akan suka tentang perempuan. Sebab bila kita sudah terbudaya terbiasa, insya Allah tidak ada masalah lagi orang lain. Dia akan pasti akan ada anak, dia akan bimbing anak dia menjadi orang yang mulia. Seperti dia. Lita'arafu dan akromah. Sebab untuk akromah tentang perempuan ini dia akan membina sifat takwa Allah kepada Allah SWT. Sebab kalau sudah ada akidah. Maksud dia ni, takwa ini tentang perempuan ialah kita takut kepada Allah SWT yaitu dengan melakukan segala yang diarah dan meninggalkan segala yang dilarang. Apa akan jadi teman-teman? Allah beritahu aku nih, Allah, aku tahu. Kalau kamu jadi orang bertakwa, kamu yang akroma ini, kamu akan tahu.
Tuan, saya tahu. Sesungguhnya Allah khabir. Alimun. Saya tahu perkara-perkara semua itu. Kan? Khabir. Saya tahu tentang semua perkara itu. Lagi mendalam, tuan-tuan. Maka tidak heran bila lahirnya manusia-manusia hebat, malaikat menampak, oh hebatnya manusia di negara ini beramal sudah beriman kepada Allah Taala, suka menolong orang sebagainya. Rahmat itu akan mencurah-curah. La azidannakum. Itulah kita kena jaga kita punya diri. Kita punya tingkatkan diri kita lah supaya menjadi orang yang berhebat dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka sebagai seorang umat Islam dan sebenarnya sebagai seorang warga yang merdeka, kita harus berusaha mempertahankan nikmat-nikmat ini. Nikmat yang ada ini kan, kemerdekaan ini dengan memelihara keharmonian serta perpaduan rakyat majmuk berbilang bangsa, budaya, pegangan dan juga darah Islam itu yang berlaku. Syu'bah tadi itu kan, Syu'bah maknanya di kalangan pokok ataupun kaum-kaum yang Allah ciptakan ini. Jadi beruntunglah teman-teman, kita sebenarnya umat Islam ini amat beruntung dan beriman. Yang beriman jika mengisi dan kita tahu betul erti apa itu kemerdekaan dengan acuan dan panduan ajaran agama negara Islam sudah beritahu tuh. Kemudian yang mana Islam ini sudah sempurna, syariatnya pun sudah sempurna dan mencakupi seluruh aspek kehidupan kita. Allah Subhanahu wa taala. Jadi dengan tema teman-teman kemerdekaan pada tahun ini yaitu Malaysia Prihatin, maka menjadi tanggung jawab kita lah sebagai rakyat Malaysia, apalagi yang Islam kita ini sentiasa berada dalam keadaan yang satu, bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Innallaha akramakum indallahi atqakum. Orang yang paling mulia di kalangan kamu yang tadi itu, bagaimana hendak motekel pula orang tua supaya menjadi membina makhluk, membina umat yang bertakwa kepada Allah Taala, ialah kita kena ada bertakwa. Kita kena untuk membina kemerdekaan yang hebat, kita kena bertakwa kepada Allah Taala. Buat perkara yang baik sahaja, tinggalkan yang jahat ini. Yang kedua, kita hendaklah mempunyai ilmu. Yang kedua adalah kita bimbing diri kita ini menjadi orang yang ada akhlak yang mulia. Kemudian berilmu tinggi, wajib berkemahiran tinggi yang pelbagai. Kita pandai guna internet, kita boleh bantu orang. Suka beribadah kepada Allah Taala, yang mana tuan-tuan suka beribadah ini bagi saya lah. Ibadah ini tuan-tuan ialah kita melakukan ibadah pada diri kita buat baik untuk diri kita, yaitu kita suka buat yang baik saja untuk diri kita, dan kemudian kita juga suka untuk bantu orang lain. Itu namanya ibadah. Kalau kita solatkan untuk diri kita kan, jadi kita bantu orang lain, macam mana mau solat? Bantu dia. Itu namanya ibadah. Kan? Kemudian kita sentiasalah mengamal, berdoa pada Allah SWT. Doa kan, doa dan takdir ini sentiasa berjalan. Dia akan jalan seiring, tahu. Ditakdirkan bahwa tiba-tiba anak dilahirkan dalam keadaan hitam, tapi kita berdoa, ya Allah, lahirkan anak saya putih. Alhamdulillah, itu takdir kan, itu doa kan, amin. Allah beritahu, amin, putihlah. Allahu Akbar. Doa ini dan takdir kita ini dia sentiasa beriringan, dan kita berdoa Allah akan makbul. Contohnya kalau sakit pun sama. Waktu kita ini sakit, tapi kita berdoa, ya Allah, berikanlah Allah mengafi kepada ini. Allah akan. Itulah kita hari-hari baca Al-Masurat. Allah mengafi kepada ini. Kemudian sentiasalah istiqamah dalam perbuatan kita dan juga beribadah. Teman-teman, saya akan berkongsi lagi tentang huruf merdeka ini. Saya suka baca dalam bahasa Inggris. Dalam Jawi. Mim. Ro dal yakab. Merdeka. Mim ro dal yakab. Alif. Enggak. Yang terbarulah. Mim ro dal yakab, yaitu mim itu adalah mulukun. Teman-teman, untuk kemerdekaan ini kita mesti kena ada raja. Orang yang menghargai kemerdekaan ini adalah orang-orang yang raja sebenarnya. Orang yang menjaga kemerdekaan Allah, dia adalah raja lah. Di mana raja teman-teman adalah dia memiliki kekuasaan. Kekuasaan apa? Bukan dia boleh mengubah negara kita ini ke arah kebaikan. Jadi kalau kau raja jangan pula raja. Ini sifat, ini maknanya mulkun. Anda adalah seorang yang raja. Sifat raja lah. Bukan kita raja, tapi ada sebenarnya adalah seorang yang raja. Merdeka. Jadikan diri kita sebagai seorang
yang rakyat memiliki, inilah negara saya. Kan? Jangan pula pergi yang lain jaga punya konsep. Muluk pun. Orang-orang yang macam juga orang yang punya ilmu. Dia seorang yang malik. Bukan malik, muluk. Muluk. Dia akan mempunyai satu kerajaan. Orang yang merdeka ini, dia ada satu kerajaan. Kemudian yang kedua adalah ra'iun. Ra'iun mana dia sejahtera. Orang yang merdeka ini sentiasa sejahtera, gembira, aman, damai, dan begitulah. Okay? Kemudian orang yang itu daulah. Daulah itu adalah kerajaan yang dilimpahi. Dia orang yang merdeka ini akan dilimpahi rahmat oleh Allah Subhanahu Wa Taala seperti kerajaan negara Sabah tadi itu kan. Hidup makmur, aman damai, penuh dengan doa-doa para malaikat, dilimpah. Ada kan kerajaan Sabah tu. Kemudian tu yakin. Kita kena yakin bahawa semua umara dan ulama yang terlibat dalam proses ataupun yang berada sekarang ini adalah orang-orang yang terbaik. Okay? Kemudian kamilah. Yang akhir sekali kan kaf ni model ya kaf kan. Kamilah. Maknanya tuan-tuan puan, Islam itu syumul. Tahu kita buat tuan-tuan puan, Rasulullah SAW berhijrah daripada Mekah ke Madinah tu, Rasulullah bawa apa? Yes. Satu Rasul bawa akidah Islam. Silakan Allah Tuhan kita. Allah Tuhan kita. Yang kedua, Rasulullah bawa akhlak. Akhlak tuan-tuan puan yang mana akhlak. Rasul bawa akhlak. Allah bawa akhlak iaitu seperti nilai adab kerjasama, hendak kita bekerjasama. Hendaklah kita mempunyai rasional. Nilai adab tu, nilai moral tu. Rasul juga membawa tuan-tuan puan yang adab Islamiyah. Bila berada di masjid apa kita kena buat, bila sudah berkeluarga apa yang kita kena buat, adab Islamiyah. Tuan-tuan puan, Rasul juga bawa bersamalah undang-undang yang ada. Undang-undang kan? Ada undang-undang kan? Undang-undang takzir. Rasul bawa undang-undang. Peraturan-peraturan Rasul bawa. Rasulullah juga bagi bawa bersama dengan civic dan macam-macam lagi yang Rasul bawa. Apa hak kamu sebagai seorang muslim? Dan apa tanggung jawab kamu sebagai seorang muslim? Apa hak kamu sebagai seorang orang tua, sebagai ibu dan bapa? Kan? Rasulullah juga daripada Mekah ke Madinah tu, Rasulullah juga membawa ilmu bersama, yaitu pengetahuan yang amat banyak. Lihatlah kepada hadis-hadis Rasulullah SAW, bagaimana Rasulullah SAW menceritakan tentang keadaan negara-negara Sabah. Dah banyak ilmu pembangunan, apa lagi? Ilmu lah. Ilmu laduni, ilmu arafi, ilmu apa? Ilmu akhirat. Allah. Dan juga Rasulullah juga membawa pelbagai kemahiran yang hebat. Lihat kepada sunnah. Sunnah pembuatan parit. Masih anak buat parit. Di Madinah, di Mekah ada buat parit. Tapi di Madinah buat parit besar. Dan yang kedua adalah perniagaan antarabangsa. Yang ketiga, seluruhnya pembuatan. Banyak industri pembuatan. Kemudian perhubungan antarabangsa dan sebagainya berlaku di Madinah. Dan kita dengar tentang kisah-kisah kan, apabila orang Yahudi pun datang ke Madinah, apalagi Rom dia datang ke Madinah. Ya, wakil kerajaan Rom datang. Yang bahagian agama Nasrani itu kan dia datang. Diorang cakap-cakap bercerita kan. Kemudian Rasulullah juga bawa di sana tentang ilmu ibadah. Rasulullah tuan-tuan, kita juga bawa dalam hijrah itu Rasulullah memanglah bawa zahiriyah badan dia, bawa para sahabat, bawa orang tua, orang muda, anak-anak kan. Itu yang kita nampak. Tapi dari segi batin yang saya sebutkan tadi itulah, itu yang Rasulullah bawa. Dan itulah sebabnya bermulanya kehebatan negara Islam. Dan itulah kemerdekaan yang kita boleh bawa. Bagi negara Malaysia kita boleh lihat yang di sana. Orang-orang dahulu, para Meswara datang ke Melaka tu, dia bawa apa? Ingat dia bawa diri dia? Tidak, dia bawa semuanya 3 perkara-perkara ini. Kan? Jadi, tuan-tuan, kita perlu ingat, Malaysia tidak akan maju tuan-tuan tanpa ada masyarakat yang andainya masyarakat ya, memakan rasuah. Kan? Masyarakat pula yang tidak rasional, masyarakat yang tidak amanah, mempunyai sifat-sifat yang buruk, tidak berilmu, tidak akan maju semua itu. Tapi alhamdulillah lah, dengan tema kebangsaan Malaysia prihatin, dapatlah kita ketahui bahwa
Malaysia inilah negara yang berdaulat. InsyaAllah. Jadi, dijawabkan lagi. Merdeka, merdeka, merdeka. Alhamdulillah. Jadi, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala sahbihi wa sallim. Rabbi ja'alna muqimas salati min dzurriyyatina rabbana taqabbal du'a. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala sahbihi wa sallim. Alhamdulillah rabbil alamin. Amin. Allah minna minkum taqabbal ya karim. Jangan lupa subscribe Keranal Studio. Kita akan berkongsi lagi insyaallah. Sekian, terima kasih.